ke atas kedai emas dengan menyertakan parang, tapak dan tukul besi. Ahli kumpulan akan berpura-pura sebagai pelanggan membuat pemerhatian ke atas kedai emas yang akan dijadikan sasaran. Kumpulan ini akan menggunakan dua buah motosikal yang sama. Motosikal yang sama, cuma menukarkan cover set motosikal. Serta selepas melakukan jenayah, mereka akan membakar bukti-bukti seperti pakaian-pakaian yang mereka sarungi. Hasil daripada maklumat ini, sepasukan polis daripada Jabatan Siasatan Jenayah Selangor telah menjalankan operasi mengesan suspek-suspek yang terlibat. Pihak polis kini sedang giat mengesan dua lagi subjek yang masih bebas yang dikenali sebagai Boy Selayang. Nama sebenarnya Muhammad Hafizuddin yang beralamat di Taman Selayang Mutiara, Batu Kev. Dan kedua, Atai. Nama sebenarnya Atailah binti Ghazi, beralamat di Taman Pelangi Jaya, Kuala Lumpur. Dipercayai terlibat di dalam kumpulan ini. Orang ramai yang mempunyai maklumat berkenaan dengan kedua-duanya berhubung dengan pegawai penyiasat kes ASP Agilan Anak Iswaran di IPD Gombak dan Inspektor Syarul Azwan di Wangsa Maju, Kuala Lumpur.